Ar-Rakmu maknanya apa? Nombor ataupun tanda. Kan? Rakam. Rakam. Orang Arab kalau nak tanya rakam telefon, apa dia? Nombor telefon. Marakmu hatif. Apa nombor telefon? Jadi rakam tu sebenar daripada perkataan nombor ataupun angka. Uh, satu, dua, tiga, itu dia panggil Ar-Rakmu dalam bahasa Arab. Jadi kalau marku maknanya apa yang ditanda, apa yang dicatik. Jadi makna kita bermerkum ialah kitab yang ditanda dan tandanya sangat jelas. Sebagaimana jelasnya nombor ataupun angka. Angka jelas. Bila orang tu, kita tulis satu, semua orang tahu. Semua orang tahu, jelas. ah, ha? Orang tak kata, ini apa ni, apa makna dia? Orang tak akan tanya. Sebab setiap angka, bagi setiap bangsa, amat, amat jelas. Nombor tiga, orang tak tanya dah, apa dia dah. Jadi Allah nak bagi tahu kita bermarkum makna dia, kitab itu tertulis dengan tanda yang sangat jelas dan dia tak akan diubah tak akan ditambah tak akan dikurangkan kalau kita buat dosa banyak tu sekian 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 dicatat pun sekian sama tidak ada penambahan tidak tidak ada pengurangan dan tidak ada satu pun yang ter apa ni terlupa ataupun terlepas pandang jadi kalau kita faham kita bermarkum dan menakutkan sebab apa kitab yang menulis rekod amalan manusia sangat detail dan tepat daripada kita mula balik sampailah kita mati apa saja yang kita lakukan dosa dan kita tak bertaubat semua ada kat situ sebagaimana Allah sebut dalam kitab apa ni dalam surah al-kahfi ayat 49 surah al-kahfi menghuraikan makna kita kita bermarkum kita bermarkum cuba kita tadabbur wa wudi kitab kita apa ni kita bermarkum dibentangkan kitab Fatarah, maka kamu pun melihat Al-Mujrimin. Mujrimin siapa ni? Al-Fujjar ni. Mujrimin, Al-Fujjar, Al-Kafiru, Al-Fasikun, Al-Mushrikun, Al-Yahud, al, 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 al nasarah semua masuk ni. Termasuklah orang Islam yang banyak dosa ni. Bila engkau melihat orang-orang yang berdosa di, di akhirat besok, musyfiqin. Musyfiqin dalam keadaan takut. Takut apa ni? Mimma fihi, apa yang dalam kitab. Kat dunia, dia manusia tak takut pada apa yang dia buat. Tapi dia takut pada apa? Takut pada benda yang menakutkan seperti hantu, harimau, kala jekir, perompak, COVID-19, vaksin, kan? Tapi nak akhirat besok, apa yang dia takut? Semua tu tak ada dah. Hantu ke, harimau ke, binatang bahaya ke, COVID, semua tak ada. Yang dia takut pada yang dia buat sendiri, perbuatannya. Bila mereka lihat kita tersebut, musyfiqin. Mereka takut, risau dari apa yang ada dalam kitab. Kitab apa? kita bermerkum. Rekod amalan dia sendiri. Kemudian, lepas takut, apa kata orang mujrimin? Wa yakuluna. Mereka berkata, Ya wailatana. Alakah celakanya? Wail, wail. Ha. Kalau kat dunia, orang menyumpah orang. Orang memaki orang. Celakalah kamu. Tapi di akhirat, semua manusia menyumpah dan memaki diri sendiri. Ya wailatana. Celakanya kami, Melihazal kitab. Apa jenis kitab ni? la yughadiru saghira tidak meninggal apa saja yang kecil walaupun sebesar zarah wala kabira apa lagi dosa yang besar illa ahsaha kecuali dia ahsaha ahsaha lebih kurang pada markum mencatiknya ahsaha mana mencatik dengan detail ah lebih kurang markum markum mana ditanda setiap amalannya ditanda dan tak mungkin ditambah atau pergi kurang atau pergi Jadi orang-orang mujrimin menjumpah, menyesal dengan mengatakan celakanya kami. Celakanya kitab ni. Apa jenis kitab ni? Langsung tak tinggal segala kesalahan kami walaupun sebesar zarah. Dan kami telah lupa pun sebab dilakukan masa mula-mula balik contohnya. Tapi masih tercatat dalam kitab merkum. Kemudian Allah kata lagi wa ma amilu mereka mendapati apa yang mereka lakukan semuanya hadir semuanya ada tak ada satu poin terlepas ataupun uh, dah ditulis ataupun terpadam tak ada semua hadir itu juga makna markum dan Allah kata wala yazlimu rabbuka ahada Allah tidak akan menzalimi seseorang pun maknanya kalau dia buat dosa sebesar zarah balasannya pun sama tak mungkin dia buat dosa satu Allah balas dua